哎，胖大爷要见你。这个跟这个别个啊，见你。apa nak cucu lagi? Nak cucu lagi? Main gigit-gigitnya, bukan minum. Gigit-gigit. Ini. Jadi kita basuh bekak cana. Kan bekak nih. Pipi bulat. Ini main. Kita tu jigit bukan main. Bukan minum betul. Cana ini. Mungkin tengok macam main macam mana. Ai. Apa kamu cakap ni? Nah, main ni. Ada air rimau. Main rimau. Jauh ni. Ayan kayo na, baby twin. Chin, check apa? Daddy, basuh tangan dulu.